Salam sejahtera Dalam video ini saya akan tunjukkan tentang cara penggunaan 3D Builder Mari kita mulakan aplikasi 3D Builder Typekan 3D Builder Klik kepada icon 3D Builder untuk memulakan 3D Builder Jadi paparan screen anda mungkin ada sedikit berbeza dengan paparan screen saya Bagian kiri ini merupakan kawasan untuk belajar dengan lebih banyak melalui online tutorial bagian ini pula ini adalah uh, memulakan project yang baru ini ialah memulakan project yang sedia ataupun sediata atau, ataupun sudah, sudah siap yang di sini pula merupakan model-model yang saya uh, sediakan sebelum ini ataupun saya bangunkan sebelum ini jadi kita mulakan dengan new scene tekan kepada new scene anda akan nampak paparan 3d builder adalah seperti begini dimana nomor-nomor diletak di atas petak-petak berwarna kelabu jadi kamu kena anggapkan yang petak-petak kelabu ini ada lantai jadi nanti lepas kita hasilkan objek, objek itu akan berdiri di atas lantai dalam talanta ini mempunyai nombor, nombor-nombor ini mewakili size untuk objek tersebut. Dan size dia mempunyai ukuran mm, mm, mm. Dalam case ini mm maksudnya milimeter. Dan kita boleh tukar jenis ukuran yang digunakan. Mari kita tengok fungsi yang terdapat di sini. File. Tekan sekali utang new scene bermaksud kita boleh memulakan program ini dengan lantai yang baru ataupun persekitaran yang baru open pula kita boleh buka file-file 3D model yang kita reka cipta sebelumnya ini save maksudnya kita boleh menyimpan objek ataupun 3D model yang kita dah hasilkan save as maksudnya kita boleh menyimpan 3D model ataupun objek yang kita bangunkan itu dalam bentuk yang berbeza, 3D print bermaksudnya kita boleh mencetak objek ataupun model yang kita bangunkan secara terus dengan menggunakan pencetak 3D. Order online print maksudnya kita boleh cetak model yang kita bangunkan tersebut secara atas talian, dan ini kena bayar. Kita kena buat bayaran ke atas apa yang kami nak cetakkan print on paper maksudnya kita cetak kertas, cetak di atas kertas supaya kita boleh nampak about this model maksudnya kita boleh letak tajuk, title tentang model kita. Siapakah designer dia? Nama designer. Copyright dia. License terms berapa lama? Lepas tu penerangan, description. Untuk feedback pula kita boleh klik feedback dan memberikan komen tentang aplikasi yang kita nak guna nih. Dan dalam setting, kalau kamu klik, kamu akan nampak unit ukuran yang di lantai ini sekarang adalah mm. Jadi kita boleh tukar kepada cm ataupun feet ataupun meter ataupun inci. Tetapi yang biasa digunakan ialah mm. Dan kita boleh tukar jenis warna warna mood yang kita nak gunakan untuk aplikasi ini mungkin kita suka warna gelap, jadi kita boleh tekan butang dark kalau suka yang lebih terang, kita boleh tekan butang light okay, tetapi by default, memang dibagikan uh, memang dibagikan dengan keadaan ataupun persekitaran yang lebih terang Snapping pula, pastikan snapping anda dalam aplikasi anda adalah on, bukannya off. Ini bermaksud kita membenarkan aplikasi untuk memberikan uh, pergerakan, pergerakan yang ringan tentang objek-objek yang kita akan gabung nanti. Collision pula maksudnya kita tidak membenarkan objek-objek. Yang kita hasilkan tersebut dia berlanggar. Jadi, kalau kita buka on untuk collision, maksudnya objek yang kita hasilkan nanti dia adalah objek induk, objek tunggal. Tetapi kalau kita off, maksudnya kita boleh gabungkan objek dan read this apps, maksudnya kita boleh memberikan. Bintang memberikan markah kepada aplikasi tersebut. Jadi, untuk video yang seterusnya, saya akan terangkan tentang tab Insert. Fungsi-fungsi untuk tab Insert itu sahaja yang saya dapat kongsikan dalam video ini. Terima kasih kerana menonton.